Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua guru yang menonton video ini, walau di mana juga anda berada. Dalam video kali ini, saya akan menerangkan cara mudah untuk membina kuis dengan hanya menggunakan Google Forms di dalam telefon pintar masing-masing. Ia cukup mudah. Walau di mana juga cikgu berada, asalkan cikgu mempunyai capaian internet dan juga mempunyai sebuah smartphone, cikgu boleh menghasilkan kuis menggunakan Google Form dan memberikannya kepada murid sebagai satu latihan atas talian. Jadi, langkah pertama cikgu perlu search dan pergi ke laman web form dot google dot com f o r m s dot g o o g l e dot c o m kemudian cikgu enter dan ia akan dibawa secara automatik ke Google Forms. Sebelum kita mula menyunting kuis edit, pastikan kita membuka forms ini menggunakan Gmail personal masing-masing dan bukannya Gmail Google Classroom Digital Learning yang dibekalkan oleh KPM. Mengapa kita perlu guna Gmail yang personal? kerana Gmail yang diberi oleh KPM privacy setting dia agak sensitif dan sukar kepada murid untuk mengaksesnya. Jadi kita gunakan Gmail personal masing-masing. Okey, langkah pertama di penjuru sebelah kanan kita akan lihat satu button tiga titik atau three dots button. Okey, kita tekan three dots button di sebelah ikon Gmail masing-masing. Kemudian kita tekan, kita pilih settings. Okey, bila kita masuk ke settings, kita akan li dapat lihat beberapa tab. Satu general, kedua presentation dan kemudian dia ada ikon uh, arah ke sebelah kanan. Kita tekan ikon arah ke sebelah kanan, kita akan dapat lihat tab quizzes. Sekarang cikgu pilih tab quizzes ini dan pastikan make this a quiz dalam butang on. Kita onkan button make this a quiz. Jadi kita telah pun menjadikan Google Form ini sebagai bentuk quiz. Kemudian kita tekan save. Okey, bila kita tekan save, kita sudah menukar Google Forms ini ke dalam bentuk quiz. Langkah seterusnya, kita tukar tajuk daripada Untitled Form kepada tajuk yang dikenali. Contoh, kita nak buat, contohlah kita nak buat bit bahasa Melayu, kuis, tata bahasa, bahasa Melayu tahun 5, sebagai contoh. Kemudian, di penjuru atas sebelah kiri, masih lagi tulis Untitled Form, kita tekan klik pada at form di sebelah atas dia akan automatik bertukar kepada tajuk quiz atau bahasa bahasa, bahasa Melayu. Okey, baik. Kemudian, kita telah boleh mula menyunting dan menambah soalan. Okey, baik. Kita pergi ke form description iaitu arahan tugasan. Ini arahan tugasan yang cikgu perlu beri pada murid, sebagai contoh kuis ini mengandungi lima soalan objektif. Ini contoh ya. Boleh diubah mengikut kesesuaian cikgu. Sila jawab kuis semua soalan dengan betul. Ini contoh arahan. Okey. Kemudian seterusnya langkah seterusnya yang perlu cikgu buat adalah pergi ke untitled question soalan 1 tapi kita masih belum mahu membina soalan. Langkah pertama kita tekan kepada untitled question tetapi kita tidak mahu buat soalan lagi, kita nak tanya nama. Kita nak tahu siapa yang jawab. Jadi kita akan tanya, kita akan tulis nama murid. Okey. Jadi nama murid bawah tu pilihan dia bukan multiple choice tetapi ditukar kepada short answer. Kerana murid akan key in akan type nama mereka. Okey. Kemudian kalau kita perhatikan di sebelah bawah dia ada tulis required. Pastikan button required dalam mode on. Itu on kan mode on ni off on required. Pastikan semua dalam mode on supaya murid wajib mengisi ruangan ini. Okey, nama murid. Okey, settle. Kemudian kita nak tambah. Tambah nombor dua, tambah soalan. Okey. Soalan kedua, kita nak tanya, mungkin kita nak tanya kelas kelas dia kelas mana. Okay, kemudian kita masih lagi pilih short answer. Pastikan required tu dalam mode on, button dia on. Kemudian kita pergi tambah untuk mula soalan nombor satu. Okay, soalan nombor satu. Contoh kuis data bahasa. Saya buat soalan satu bagi contoh. Tempat kosong. yang berdiri di tepi jalan itu. Okey, multiple choice. multiple choice maksud dia soalan aneka pilihan A B C D. Okey, option 1 titik tekan saya tulis jawapan dia siapakah. Saya add ada add, add option nombor 2 mengapakah. add option lagi di manakah add option apakah ok settle empat pilihan jawapan pastikan kita lihat butang required dalam mode on ok dia sudah on kemudian di bawah soalan itu kalau kita perhatikan dia ada ikon tick ikon. Kita kena tekan tick ikon. Okey, tekan tick ikon. Okey, points. Berapakah markah yang kita nak beri pada soalan ini? Okey, baiklah. Dalam ini kita kena pandai bahagi. Dalam satu kuis kebiasaannya markah penuh adalah 100 markah. 100 points. Kalau kita buat 5 soalan, 100 bagi 5. Jadi satu soalan 20 markah. Kalau kita buat kuis kita 10 soalan bahagi 100, 100 bagi 10. Satu soalan 10 markah. Tapi dalam soal uh, ujian kuis ini saya nak buat 5 soalan saja. Jadi satu soalan saya letak 20 markah, 20 points. Bila dah key in markah, kemudian saya pilih jawapan yang betul. Jawapan dia siapakah? Okey. Dia akan tick pada jawapan yang betul, kemudian kita tekan done. Okey. Maka saya sudah selesai menjawab, membuat soalan yang pertama. Nak pergi kepada soalan kedua, saya tekan di bawah itu butang tambah. Add button, add question. Pergi ke soalan nombor dua. Okey. Sekarang soalan kedua. Katakanlah dalam soalan kedua ini, kita mahu masukkan gambar, image, insert image, supaya soalan kita ini lebih mudah untuk difahami sebagai rangsangan kepada murid. Okey. Cara dia kita keluar dan kita search dulu image yang kita nak masukkan. Contoh saya nak masukkan gambar payung. Okey, saya search Google gambar payung, saya pilih image. Okey, kemudian saya tekan gambar yang saya nak, contoh gambar ni saya nak gambar ni. Saya long press, tekan lama-lama dan saya pilih download image. Okey. Kemudian kita selesai download image, kita pergi semula ke form tadi. Okey. Di kotak soalan nombor 2, di sebelah kotak question di sebelah kanan, saya tekan dia ada tempat untuk masukkan image. Mula-mula memang cikgu tak nampak. Cikgu tekan saja di sebelah kanan, okey dia akan keluar insert image. Kemudian kita upload, kita browse. Okey, kita pilih pada file yang kita dah download. Okey. Saya masukkan gambar payung sebagai contoh. Okey. Kita tunggu dia loading. Gambar payung tadi, image. Okey, dia akan auto. Okey. Kita tekan pada image payung tu, kita kecilkan gambar payung tu jangan terlalu besar. Okey, kita tolak-tolak saja, okey. Kemudian kita pergi pada soalan. Okey, settle. Selesai masuk ke gambar contoh. Soalan yang kedua sebenarnya apakah penjodoh bilangan bagi peralatan di bawah. Ini contoh soalannya. Lah. Dia bagi multiple choice, option 1 a uh, sebilah option 2 add option sebuah add option lagi segugus add option lagi yang keempat sekaki okey selesai so, empat jawapan okey kemudian seperti yang saya cakap require tu button dia on kemudian dekat uh, tick icon ini di sebelah penjuru kiri bawah kita tekan okey masukkan dia punya points okey pastikan dalam 20 points 20 markah untuk setiap soalan dan pilih jawapan yang betul sekaki di tekan done. Okey, kita sudah siap dua soalan. Okey. Kemudian kita pergi ke soalan nombor tiga. Tekan lagi butang tambah add short question. Okey, saya nak lajukan saya buat saja contoh soalan macam ini. Multiple choice option saya buat saja. Okey, saya untuk cepatlah saya buat contoh saja supaya lebih cepat siap. Okey, kemudian katakan sudah siap. Saya required tu on button ni on. Kita pilih tick icon ok pilih, uh, tukar points dia kepada 20 points pilih jawapan yang betul kemudian dan siap tiga soalan ok katakanlah kita sudah siap semua soalan ok bila siap semua soalan kita pergi ke atas sepatutnya di bawah uh, tajuk kuis atas bahasa-bahasa Melayu kita akan dapat lihat tab question response Kemudian di penjuru hujung sebelah kanan ada tulis total points 60. 60. Sepatutnya di total points 60 itu dia kena cukup 100. Jadi sebab saya buat tiga soalan saja, jadi hanya ada 60. Pastikan cukup 100% supaya senang untuk cikgu-cikgu semak. Okey, katakanlah kuis ini saya sudah selesai. Okey, bila sudah selesai, sekarang ni kita nak share kepada murid kita kena copy link, kita copy, kita salin link dia dan kita akan beri kepada murid dalam WhatsApp, dalam Telegram dan sebagainya. Okey. Di sebelah bahagian atas, di penjuru atas, di sebelah button 3 dots, sebelah button 3 titik itu ada send icon. Okey. Kita tekan send icon ini. Okey, di tengah-tengah tu -tengah ada send icon. Okey. Pastikan kita pilih send via itu. Kita pilih option yang kedua. Kita tekan send via. Pilihan dia adalah link. Okey. Kemudian kita tick kepada shorten URL. Okey, kita pendekkan dia punya URL. Kemudian kita tekan button copy. Okey. Jadi kita sudah selesai copy, kemudian kita tekan pangkah. Okey, jadi sekarang ni soalan kita dah settle, kita dah copy dan kita boleh share kepada murid kelas masing-masing dalam WhatsApp sebagai contoh saya share dalam WhatsApp kelas ya, arahan tugasan pada murid sikit saya paste sebagai contoh dan kita boleh minta murid untuk menjawab. Okey sekian saja tutorial saya pada kali ini. Dalam tutorial yang akan datang saya akan terangkan bagaimana untuk kita linkkan soalan yang kita telah bina dalam Google Form itu ke dalam Google Classroom. Ada cara dia. Saya akan tunjukkan dalam tutorial yang akan datang. Sekian terima kasih.